Muat tempat. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Saya ingin turut terlibat dalam perbahasan rang Undang-Undang Perdagangan Strategik 2010. Saya berkesempatan mendengar beberapa pembentangan oleh ahli-ahli yang berhormat daripada pihak Barisan Nasional dan juga daripada pihak Pakatan Rakyat, dan saya mendapati bahawa apa yang dapat kita dengar setakat ini adalah merupakan persoalan-persoalan yang ditimbulkan oleh ahli-ahli yang berhormat berkaitan dengan suatu rang undang-undang yang saya fikir susah untuk kita fahami dengan baik dan mudah, dan suatu rang undang-undang yang hampir banyak menimbulkan persoalan daripada cuba menjawab dan menjelaskan dasar Kerajaan Barisan Nasional yang sebenarnya. Di satu pihak, sebagaimana yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Balik Pulau tadi, menteri yang bertanggungjawab disebut di sini sebagai Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, yang membentangkannya menteri di Jabatan Perdana Menteri pagi ini. Yang menjadi pegawai yang diberi kuasa mengikut undang-undang ini termasuklah pegawai kastam, pegawai polis, pegawai agensi penguatkuasaan maritim Malaysia, pegawai Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, mana-mana pegawai lain yang dinyatakan oleh pengawal. Jadi ini menandakan bahawa rang undang-undang ini saya percaya ada benarnya dilakukan dalam keadaan yang tergesa-gesa, dalam keadaan tertekan dan dalam keadaan percubaan negara kita sudah tentunya dipengaruhi oleh penasihat-penasihat perhubungan awam yang mahal harganya kita bayar untuk membuat sesuatu untuk mengambil hati pimpinan dunia, khususnya Amerika Syarikat, Datuk Yang Dipertua. Bayangkanlah, Datuk Yang Dipertua, sudah tentu perasaan kita secara umumnya amat bersetuju jika perdagangan strategik yang haram pula ini dikawal dan orang-orang yang terlibat dihukum, walau mereka itu menantu Perdana Menteri atau sesiapa sekalipun. Sudah tentu itu harapan kita. Tetapi kalau kita kaji dan kita rasakan bahawa rang undang-undang ini hasil tekanan kuasa dunia yang mempunyai kepentingan tersendiri yang tertentu, kalau kita lihat pula misalnya dalam catatan yang saya ada, jumlah perdagangan senjata dunia, World Arms Trade, dalam tahun 2008 sahaja, jumlah World Arms Trade dengan izin dinilaikan sekitar $1,000 billion Amerika. $1,000 billion Amerika. Mungkin kalau trilion istilah Amerika mungkin, iaitu 3,500 trilion ringgit Malaysia, kalau tepat terjemahan saya itu. Yang mana yang terlibat dalam arms trade ini, Datuk Yang Dipertua, yang banyak sekali menjual senjata, mengeksport senjata yang kononnya dalam istilah mereka ini senjata halal, tetapi sama-sama kalau digunakan akan membunuh manusia, walaupun ianya digunakan di Iraq atau digunakan di Iran atau digunakan di Malaysia dan di mana-mana negara-negara aman yang tidak berdosa. Amerika Syarikat mengetuai pengeksport senjata di dunia ini dengan menjual senjata bernilai dolar Amerika 154.882 bilion dolar Amerika, iaitu 41% daripada jumlah perdagangan senjata dunia dimonopoli oleh Amerika Syarikat. Dan daripada 154.000 bilion dolar Amerika itu, lebih daripada 50% dijual ke negara-negara membangun. Maknanya ini negara yang mendesak kita untuk meluluskan rang undang-undang dan menjadikan suatu undang-undang untuk mengharamkan dunia-dunia lain, pihak-pihak lain daripada menjual, mengalihkan, memindah, membroker. Yang itu pun saya setuju, tetapi di pihak yang sama yang menekankan kepada kita, inilah juara penjual, pengedar, ya, juara yang memperoleh keuntungan yang terbesar dalam benda yang sama, iaitu senjata.
Amerika Syarikat 41%. Rusia di tempat yang kedua menjual senjata ke seluruh dunia bernilai US dollar 63.823 bilion US dollar, iaitu 17%. Seterusnya Perancis, seterusnya Amerika, United Kingdom, seterusnya negara China, seterusnya negara Itali dan seterusnya negara Jerman. Ini semuanya adalah negara-negara maju, negara-negara besar yang terlibat dalam perniagaan yang kononnya dalam istilah mungkin undang-undang antarabangsa perniagaan halal senjata. Yang kita ditekankan ialah supaya kita ini mengharamkan, tidak terlibat dan menghukum orang-orang yang terlibat dalam penjualan senjata-senjata ataupun peralatan-peralatan ataupun bahan-bahan seperti senjata biologi, senjata kimia, senjata nuklear, senjata pemusnah besar-besaran, teknologi-teknologi strategik, toksin dan sebagainya yang dianggap juga adalah bersifat berbentuk senjata. Jadi ini saya fikir kekeliruan yang berlaku, yang mana kita jelas sekali telah ditekan untuk meluluskan rang undang-undang ini. Saya dan kita semua tahu bagaimana dalam tahun beberapa tahun yang lalu, 2008, terdapat dan telah disebut dengan panjang lebar oleh Yang Berhormat Kelang tentang bagaimana Malaysia terlibat dalam pembuatan, pengedaran centrifuge dengan izin nuklear, yang mana yang terlibatnya adalah syarikat dalam negara kita ini, yang mana pemegang saham yang terbesarnya ialah pada ketika itu menantu yang pada ketika itu Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita, yang mana yang juga terlibat ialah seorang broker antarabangsa nuklear, senjata nuklear, BSA Tahir, yang mana juga BSA Tahir ini dituduh oleh kumpulan intelijen Amerika Syarikat sebagai berada bersama-sama dengan kumpulan daripada Pakistan yang terlibat dalam penjualan senjata ini, iaitu seorang yang bernama Khan daripada Pakistan. Jadi ini adalah maklumat yang berlaku dan kejadian yang berlaku dalam tahun 2008. Yang mana saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Menteri apabila menggulungkan nanti, andainya undang-undang ini telah berada pada ketika itu dengan izin in place at that particular time, adakah SCOMI akan didenda sebagaimana mengikut peraturan dan peruntukan di sini bermilion-milion, berjuta-juta ringgit akan dihukum? Adakah BSA Tahir dan pengarah urusan SCOMI akan dihukum sebagaimana yang ada dalam undang-undang yang akan diluluskan ini? Atau soalan seterusnya, adakah rang undang-undang ini akan dapat digunapakai dalam kes-kes yang berlaku seperti yang telah berlaku itu, ataupun mereka ini telah terlepas daripada hukuman tersebut? Ini saya rasa perlu penjelasan, kerana dalam kes negara kita, kecualilah kes dalam tahun 2008 itu, walaupun besar, walaupun penting, walaupun meletakkan kita dalam rangkaian negara-negara dan orang-orang yang terlibat dalam penghasilan, pembrokeran, pengedaran, pengeksportan, pengangkutan senjata-senjata yang dianggap haram itu, saya kecualilah Yang Berhormat Menteri akan sebutkan berbeza nanti, itu agaknya lah dalam pengetahuan kita kes yang pernah berlaku dalam negara ini. Tumpat. Boleh.